Sepak bola bakal lah lakukan oleh pasukan All Block. Boleh main jersey 12. Nombor 15 ialah Azamizam ataupun Apep. Dan terus serangan pertama perlawanan ini milik pasukan Kemaman Laut. Cubaan mencuri bola daripada seorang pemain pasukan All Block, mencari option di kanan ataupun kiri untuk terus pada winger yang berseorangan di hujung. Ada support di bahagian kanan. Muna berjaya jatuhkan pertahanan pasukan All Block. Penalti. Masaan bertukar tangan. Kesalahan holding the ball, kata pengadil perlawanan. Serangan oleh pasukan All Block. Cari support di bahagian kanan. Namun sayang. Lepas pula bola, advantage knock on. Serangan milik pasukan Kemaman Laut. Segi main dalam advantage. Tak bergerak ke mana-mana. Cari support dan terus untuk satu tendangan belakang hadapan. Serangan dengan winger pasukan Kemaman Laut. Terus All Block kembali mengatur serangan. Masuki line 22 meter dan terus ke try zone untuk try pertama perlawanan. 5 mata pertama milik All Block Rugby Club. Juga kepada siapa yang berada dalam live pada masa ini juga sedang berlangsung perlawanan Korporat Super Rugby. Perlawanan pertama hari ini ialah perlawanan di antara RMF Blackhawk menentang Bank Muamalat Bullet. Masa conversion yang diambil sudah tadi untuk All Block RC. Maka saya sebenarnya perlawanan pertama ialah di antara MBGB Red Pantera menentang Penjara Bright Greens. Dan baik sekali pemain ini. Jaya masuk ke celah-celah tahanan pasukan All Block untuk terus melakukan larian dan meneruskan dapatkan try berhampiran dengan goal post. 5 mata pertama untuk pasukan Kemaman Laut. Baik sebenarnya sepakan conversion daripada beliau, namun sedikit tersasar untuk kekal 2 mata ketinggalan dengan All Block RC. Jatuh pula. Mana baik larian daripada pemain ini. Terus melancarkan serangan. Gunakan backline pasukan. Masih lagi All Block. Masuk ke kawasan tengah. Jaya melepasi dua orang pertahanan.
Dan masih lagi melakukan larian main ini. Pick up baik daripada Azwan Haziq, Isham Subharin ataupun Jameh. Masih lagi dalam genggaman pasukan All Block. Suki line 22 meter territory pasukan Kemaman Laut. All Block mencari main ekstra di bahagian hujung. Dan terus berjaya memperdaya tahanan Kemaman Laut di hujung sana. Untuk try kedua, 5 lagi mata tambahan untuk pasukan All Block RC. 12 berbalas 5. Berjaya mendapatkan try kedua di hujung-hujung minit separuh masa pertama. Dan conversion bakal diambil oleh Izni Anik Nubli, Saiful Nubli ataupun Jimbo. Dan bias ke kanan sedikit daripada goalpost untuk kekal All Blocks 7 mata di hadapan pasukan Kemaman Laut. Lihat separuh masa. Masih lagi berbaki 1 minit setengah sebenarnya separuh masa pertama ini. Nokon dikesan lakukan oleh pasukan Kemaman Laut untuk terus scrum down milik pasukan All Block. Haziq Haikal Mahadi ataupun Chong akan masukkan bola dalam scrum. Terus larian ke hujung, free run saja untuk main ini. Haziq Haikal bin Mahadi dapatkan mata ke 17 pasukan All Block. Gagal menggunakan konversi tersebut untuk Ahmad separuh masa pertama. All Block 12 mata di hadapan. Sudah start tu eh. Sudah start. Help.
dekat. Bola separuh masa kedua. Lawanan separuh akhir peringkat pool di antara All Blacks RC menentang Kemaman Laut. Menang lawanan ini bakal menang untuk perlawanan ini akan menemu pasukan SJAA Eagles di perlawanan separuh akhir ataupun sebenarnya perlawanan final bowl. Benarkan oleh pengadil, sudah pun diberikan amaran sebenarnya beberapa kali dan terus saja satu layangan kad kuning pada main jersey 9 pasukan Kemaman Laut. Dan nampaknya seorang lagi main Kemaman Laut perlu berehat sebentar di luar padang, jadikan kelebihan untuk pasukan All Blacks 7 menentang 5. Kelebihan milik All Blacks RC. Thank you.
Dan lari yang pantas main ini. Muhammad Afif Daniel bin Azam Izam. Jaya mendapatkan try yang keempat untuk pasukan All Blacks. Menjarakkan lagi jurang mata dengan pasukan tuan rumah. Muhammad Laut yang hanya berjaya mendapatkan 5 mata setakat ini. Main di bahagian kanan pula pasukan Muhammad Laut. Harapan dengan pertahanan kita ditunjukkan oleh forward pasukan All Blacks Rugby. Terus tendangan ke belakang. Namun sedikit sasar pula keluar bola untuk line out pasukan All Blacks RC. Terus tamat perlawanan. Perlawanan berpihak kepada All Blacks RC. 22 berbalas 5. Kala berjumpa dengan pasukan